KL Converge 2015 membuka tirai dengan pelbagai program serta aktiviti yang disediakan orang ramai, terutamanya peminat gadget. Malah kehadiran tokoh-tokoh terkenal dari industri muzik, perfilman dan teknologi turut memberikan nafas baru kepada pengunjung di KL Converge 2015. Kita ikuti laporan rangkuman aktiviti sepanjang hari ini bersama wartawan Mohan Chinasami di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC. Mohan, teruskan. Terima kasih Farid dan Nur Syekin di Angkasa Puri dan salam satu Malaysia. Hari ini KL Converge 2015 membuka tirai yang bermula pada hari ini iaitu 27 Ogos sehingga 29 Ogos di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC. KL Converge 2015 ini adalah lanjuran bersama dengan kementerian-kementerian daripada Komunikasi Multimedia, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Finas dan juga Perbadanan Pembangunan Multimedia MDEC bersama dengan pihak-pihak industri yang terlibat. Dalam pameran ini pelbagai aplikasi bengkel dan teknologi terkini ini dipamerkan selaras dengan aspirasi untuk Malaysia menjadi sebuah negara pintar teknologi. Berbalik pada aktiviti dan program yang telah diadakan pada hari ini, ia bermula dengan majlis perasmian KL Converge 2015 yang telah disempurnakan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Panglima Muhammad Saleh Tun Said Keruak. Dalam ucapan perasmian beliau, Datuk Seri Muhammad Saleh telah menekankan bahawa kemajuan teknologi maklumat dan digital tidak harus disalahgunakan demi kepentingan diri sendiri sebalik memanfaatkan pengguna. Program yang lain untuk diadakan pada hari ini ialah pertandingan Developers Day di mana semua golongan muda dari serata dunia akan melibatkan diri dalam pertandingan mencipta dan membangunkan aplikasi dalam tempoh masa 24 jam. Pertandingan ini diadakan setiap kali penganjuran pameran KL Converge berikutan sumbangan positif dalam melahirkan golongan muda yang kreatif dan inovatif. Pertandingan tersebut juga mendapat sambutan daripada golongan muda tempatan. Dan selain tersebut, Pertimbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Janan Johari turut merasmikan simposium KL Converge 2015 pada petang tadi. Simposium tersebut menampilkan 9 ceramah legenda yang menyampaikan ceramah berhubung dengan kesan era digital kepada industri masing-masing. Dan antara penceramah yang dijemput ialah penyanyi Joe Frizzo, penghibur YouTube Ting Ming dan juga pengarah filem Gary Chong. Dan pada keesokan harinya, beberapa program akan diadakan iaitu Business to Business Networking di mana golongan muda akan dihajar bagaimana untuk menceburkan diri dalam bidang perniagaan melalui bantuan teknologi. Turut diadakan ialah bengkel kemahiran dan juga ceramah daripada barisan tokoh terkenal dalam industri teknologi dan pendigitalan. Dan kepada anda di luar sana, datanglah beramai-ramai ke pameran digital MyConverge 2015 kerana kemasukannya adalah percuma. Selain pelbagai program akan turut disediakan untuk anda sisi keluarga. Jadi sekian saja laporan saya dari KLCC. Kita kembali bersama Fatih Hidayat dan Nur Syekin di Angkasa Puri. Silakan.